Kalau ada maruah, sila keluar parti. Itu cabaran daripada Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal kepada Ahli Parlimen Bukit Gantang Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Faisal. Susulan pelantikannya mengetuai jawatan kuasa kerajaan menangani kenaikan harga makanan dan kos sara hidup. Bercakap kepada FMT, Wan Ahmad Faisal menyifatkan pelantikan Syed Hussein sebagai memalukan kerajaan. Sementara itu, Adun Bemban, Dr. Yazil Yaakob turut mencabar Syed Hussein meninggalkan Bersatu kerana menyifatkan Ahli Parlimen Bukit Gantang itu telah melanggar dasar parti. Pada Ahad, Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu bersetuju untuk meminda perlembagaan parti bagi menghalang wakil rakyatnya daripada menyokong kerajaan tanpa keluar parti sekaligus mengetepikan undang-undang anti-lompat parti. Selain Syed Hussein, lima lagi Ahli Parlimen Bersatu yang menyokong Anwar ialah Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid, Suhaili Abdul Rahman, Azizi Abu Naim, Zahari Kecik dan Dr. Zulkapri Hanapi. Zahrul Alam Yahya Syahir, Berita FMT.